Ah, weh, dah tambah dah seorang lagi. Macam mana boleh tambah seorang lagi ni? Yo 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 yo, welcome back to channel terkeren terhistor Indonesia. Ya, ya. Ya. Okay. Subscribe tau. Ha. Sampai 1000. Ha. Mabuk. Ay, jatuh sahabat tadi. Ya Allah. Dia gerak dan nanti kau boleh pin tanding. Kita buat vlog ni nanti video pin semua masuk YouTube. Oh, ya nanti. Dah sampai kat malu tak aku tanding, malu pula nak tanding, malu je. Sedap guys. Eh, tak makan lagi tu tak? Masih loma. Dah start dah lari dah ni. Patah dua kata. Aku cakap kena bagi komisen. Ada payment ni. Bagi aku payment. Nak dia. Tak nampak benda ni? Ha? Dah nampak benda ni? Ha? Semalam kan ada? Semalam kan ada? Malam ke sini lah. Eh, tidur mana? Tidur sini lah. Mata lah hilang. Kau bilik ke sofa, tak ada orang. Ada orang. Kau suruh mesej dalam ni. Baik hari. Masa apa cerita sekarang? Tengah cerita makin power tu. Tak ada lah. Ini Thailand. Thailand coach. Ni? Mana? Medan coach. Allahu Akbar.